Dengan itu, dipersilakan Yang Berhormat Seputih. Terima kasih, Tetuk Pengurusi. Saya ingin rujuk kepada putiran 020000 Pengurusan Geologi dan Tanah dan 040000 Pengurusan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Tetuk Pengurusi, kadang-kadang kita baca kenyataan ataupun ucapan daripada Menteri tentang dasar pemeliharaan alam sekitar khususnya tentang kerajaan uh, dikatakan akan larang ataupun kita kata ban beg plastik. Saya setuju dengan dasar kerajaan yang menggalakkan orang ramai untuk mengurangkan penggunaan plastik. Pandangan saya ialah adalah amat susah bagi kita untuk melarang penggunaan beg plastik. Kerana kita perlu beg plastik untuk muat sampah dan bila kita pergi beli belah di pasar kita perlu beg plastik untuk muat barang yang basah seperti ayam, ikan, sayur dan lain. Benda-benda basah ini tidak boleh dimuat dalam uh, beg kain. Jadi saya ingin cadangkan kepada kementerian dan kerajaan untuk menggalakkan penjaja dan restoran kita untuk menggunakan kotak makanan yang diperbuat oleh bahan kertas dan kurang menggunakan kotak makanan plastik. Di sini eh uh, Tuan Pengurusi, ini adalah benda yang saya ambil dari parlimen bila kementerian ada uh, beri taklimat kepada kita. Ini adalah kotak. Kotak ini kert kertas, ini semua adalah recyclable. So sebenarnya benda-benda seperti ini haruslah digunakan, digalakkan oleh pihak kerajaan dan bukan ini untuk pameran tunjuk kepada uh, ahli parlimen sahaja. Jadi saya nak cadangkan kerajaan untuk memberi subsidi kepada industri yang mengeluarkan kotak kertas dan juga saya cadang pihak berkuasa tempatan juga mengubah dasar yang menghentaki restoran-restoran, hotel dan penjajah kita untuk menggunakan kotak makanan buatan kertas. Semua ini kalau kerajaan beri insentif dan galakan ia akan berjaya. Jadi saya tadi saya dah baca yang buku. Uh, anggaran perbelanjaan persekutuan saya dapati tak ada apa-apa putiran sebenarnya berkenaan dengan uh, kempen recycle dan sebagainya saya hanya dapat cari uh, putiran 040100 jabatan alam sekitar maksudnya walaupun selalu menteri uh, yang menjaga alam sekitar buat kenyataan seperti ini tapi nampaknya dalam kementeriannya tak ada satu jabatan yang khusus tentang kempen yang sangat penting ini saya nak cadangkan Jabatan Alam Sekitar ataupun Kementerian Memainkan peranan koordinator yang merentasi agensi-agensi kerajaan Untuk menjayakan dasar pengurangan plastik Khususnya menggunakan benda-benda muatan yang gunakan kertas ini Tata pengurusi, saya ingin juga mempanggilkan masalah Satu lagi bidang, itu masalah yang dihadapi oleh para juru ukur dan profesional geomatik Akibat Akta A1730 iaitu Akta Juruukur Tanah Berlesin Pindaan 2024. Saya masih menunggu jawapan daripada yang berhormat menteri berhubung nasib mereka yang terjejas. Saya berharap kementerian berani memperbetulkan keliruan dan beban yang tidak uh, sepatutnya timbul akibat pindaan ini. Tata Pengurusi, sebelum pindaan, graduan dalam bidang Sistem Maklumat Geografi, GIS dan penderian jauh ataupun remote sensing telah pun menjalankan kerja profesional mereka masing-masing. Namun kini, pegawai kerajaan di agensi seperti MYSA, JMG, Jabatan Pertanian, JPS, FRIM serta syarikat utiliti tidak lagi dibenarkan untuk melaksanakan kerja ukur geomatik. Ini telah menyekat aktiviti GIS, pemetaan dan pengumpulan data spesial antara kementerian dan agensi. Pindaan ini juga memperluaskan kuasa juru ukur tanah berlesen daripada hanya ukur hak milik kepada sembilan cabang geomatik termasuk GIS dan penderian jauh. Graduan bidang ini kini diwajibkan memohon lesen dengan syarat amat berat iaitu dua tahun kita kata artikel ship, latihan lapangan, peperiksaan petulis dan Waiva uh, Sebelum itu, mereka perlu lulus 10 kertas peperiksaan universiti tempatan dengan yuran RM30,000. Kebanyakan mereka telah bekerja atau memiliki syarikat sendiri. Adalah tidak munasabah untuk memaksa mereka menanggung kos tinggi dan prosedur panjang ini tanpa jaminan lesen akan diluluskan. Peruntukan peralihan di bawah Seksyen 15 Akta ini tidak dilaksanakan. Saya ingin cadang yang berhormat menteri berjumpa dengan juru ukur-juru ukur yang terkesan atau terjejas. The Institution of Geospatial and Remote Sensing Malaysia, IGRSM, Malaysian Hydrography Association dan beberapa lagi persatuan suka cita kalau mereka diberi peluang untuk ada pertemuan dengan Yang Berhormat Menteri. Semua 10 bidang ukur dan geomatik termasuk satu ukur hak milik, Dua, ukur dan pemetaan GIS, ukur dan pemetaan penderian jauh, ukur, ukur dan pemetaan hidrografi, ukur dan pemetaan bawah tanah, ukur dan pemetaan BIM, ukur dan pemetaan kejuruteraan, ukur dan pemetaan daratan, ukur dan pemetaan topografi, ukur dan pemetaan geodetik. Ramai profesional dalam bidang ini telah lama uh, beramal secara sah dan berkemahiran tinggi. Tetapi mereka yang memiliki, yang memiliki lesen ukur hak milik ini kini diberi lesen otomatik untuk kesemua bidang ini walaupun tanpa kebakaran yang relevan. Ini adalah amat tidak rasional dan tidak adil. Kita sepatutnya meliberalisasikan industri geomatik supaya lebih dinamik, inovatif dan berdaya saing sejajar dengan teknologi baharu seperti image satellite robotik, pembelajaran mesin dan kecerdasan buatan. Masa depan geomatik bergantung pada kerjasama pelbagai disiplin, bukan monopoli satu kumpulan. Sudah tiba masanya kita mengembalikan keadilan, profesionalisme dan hala tuju yang progresif kepada sektor yang penting ini. Sekian, terima kasih.